Tindakan pantas jiran menghulurkan pertolongan sebaik terdengar jeritan seorang kanak-kanak perempuan menyelamatkan mangsa dan 7 ahli keluarganya daripada rentung. Kebakaran berlaku di rumah teres 2 tingkat yang didiami mereka di Taman Cahaya Alam Shah Alam. Kejadian itu menyebabkan kemusnahan 100% kediaman mereka. Ketika kejadian kira-kira jam 7.30 pagi itu, 7 daripada 8 sekeluarga melecur ketika cuba menyelamatkan diri dari tingkat atas rumah teres 2 tingkat itu. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Selangor Nur Azam Khamis berkata, mereka yang melecur ialah pasangan suami isteri berusia 44 dan 40 tahun dan 5 anak mereka yang berusia antara 4 dan 17 tahun. Manakala kanak-kanak perempuan 11 tahun berkenaan berjaya diselamatkan dengan bantuan jiran yang memecahkan tingkat bilik air hadapan rumah. Sementara seorang lagi anak mereka yang berusia 14 tahun tidak mengalami sebarang kecederaan. Siasatan awal mendapati api bermula di tingkat bawah ketika kesemua mangsa sedang tidur di tingkat atas. Nur Azam berkata kesemua mangsa dihantar ke Hospital Shah Alam untuk rawatan lanjut dan punca kebakaran masih dalam siasatan.